Pernahkah Anda mendengar ataupun terbaca satu teori yang mengatakan tahap IQ seseorang dominan ataupun bergantung dengan otak kanan ataupun otak kiri masing-masing? Dalam teori yang populer dalam masyarakat, orang yang dominan otak kanan cenderung lebih kreatif, manakala mereka yang dominan otak kiri cenderung lebih analitikal dan berpikir secara logik. Adakah ini benar? Jadi, apakah fungsi dan perbezaan di antara otak kanan dan otak kiri? Terdapat banyak pendapat mengenai teori otak kiri dan otak kanan serta pengaruhnya terhadap kebolehan manusia. Teori ini menyatakan bahwa bahagian kiri dan kanan otak mengawal cara berfikir yang berbeza. Kedua-duanya boleh menentukan ciri, personaliti dan juga pekerjaan yang betul. Walaupun begitu, hasil penyelidikan dan kajian tidak menemui bukti kukuh untuk menyokong teori dominan otak kiri dan otak kanan. Ini kerana kedua-dua belah otak saling berhubung di antara satu sama lain dalam menjalankan fungsinya kerana otak kiri dan otak kanan berkoordinasi antara satu sama lain. Bagi menjawab persoalan sama ada kualiti IQ seseorang dominan kepada otak kiri ataupun kanan, sebelum itu, mari kita kupas dahulu info berkenaan dengan otak manusia. Otak adalah organ penting dan kompleks yang mengawal semua sistem tubuh manusia termasuklah pemikiran, ingatan, pertuturan, perasaan, penglihatan, pendengaran, pergerakan lengan dan kaki, sehinggalah kepada fungsi organ lain di dalam badan. Jika dilihat dan diperhatikan mengenai anatomi otak, organ ini terbahagi kepada dua bahagian yang dipanggil sebagai hemisfera cerebrum. Secara umumnya, bahagian kanan otak atau hemisfera kanan mengawal bahagian kiri badan Anda, manakala bahagian kiri otak ataupun hemisfera kiri mengawal bahagian kanan badan Anda. Walaupun kedua-dua bahagian otak manusia kelihatan serupa, fungsinya amat berbeza. Pada kebanyakan orang, hemisfera kiri otak mempunyai fungsi mengawal bahasa, penakulan, dan keupayaan bercakap. Bahagian otak ini sering dikaitkan dengan perkara logik, fakta, nombor, matematik, dan analisis. Oleh itu, orang yang dominan dengan otak kiri dikatakan cenderung lebih kuantitatif dan analitikal. Golongan ini dipercayai lebih mementingkan perincian dan berpikir menggunakan logik. Walaupun begitu, sekiranya bahagian kiri otak Anda cedera, pertuturan dan pergerakan di sebelah kanan badan Anda secara amnya turut akan terjejas. Ini boleh diperhatikan pada seseorang yang mengalami kerosakan pada bahagian kiri otak seperti stroke yang sering menyebabkan kesukaran dengan penghasilan pengucapan bahasa atau dipanggil afasia. Kerosakan yang sama pada bahagian belakang kanan otak adalah lebih kecil kemungkinannya menyebabkan afasia. Sementara itu, bahagian kanan otak memainkan peranan yang besar dalam mentafsir maklumat visual dan ruang. Sebagai contoh, bahagian kanan otak Anda terlibat apabila Anda membuat peta atau memberikan arah ke stesen bas terdekat. Bahagian otak kanan ini secara amnya berkaitan dengan imajinasi, seni, kreativiti, mengekspresikan emosi, pengecaman muka, dan musik. Oleh itu, seseorang yang kebanyakannya menggunakan otak kanan cenderung menjadi pemikir yang bebas dan kreatif. Adalah penting untuk mengetahui bahwa walaupun otak dibahagikan kepada beberapa bahagian, tetapi ada komunikasi berterusan di antara semua bahagian otak. Semua bahagian otak yang bekerja secara harmoni di antara satu sama lain, itulah yang membolehkan Anda menjalani kehidupan seperti sekarang, yaitu dapat menjalankan semua fungsi secara serentak. Jika kedua-dua belah otak tidak berhubung di antara satu sama lain, akan berlaku gangguan dalam proses pemindahan maklumat di dalam otak yang memberi kesan kepada kehidupan seharian.
Sebagai contoh, seseorang tidak akan dapat menyebut nama objek di tangannya, walaupun dia boleh mengecam objek tersebut. Ini karena maklumat pengecaman objek yang berasal dari bahagian kanan otak tidak boleh bergerak ke bahagian kiri otak yang memainkan peranan dalam fungsi bahasa. Oleh itu, seseorang itu hanya akan dapat mengenali objek tersebut, tetapi tidak boleh menyebut nama objek tersebut. Maka adalah tidak tepat untuk mengatakan bahwa fungsi otak kanan dan kiri manusia adalah berasingan. Walaupun kedua-duanya mempunyai fokus tersendiri, kedua-dua bahagian otak mestilah bekerjasama antara satu sama lain supaya Anda mempunyai fungsi otak yang normal. Otak kanan dan kiri manusia mempunyai fungsi yang berbeza. Walau bagaimanapun, seperti yang telah dijelaskan, fungsi kedua-dua bahagian otak ini kekal terhubung. Jadi pada asasnya, kedua-dua belah otak Anda digunakan secara sama rata, tidak ada yang lebih dominan daripada yang lain. Otak kiri dan otak kanan, kedua-duanya memainkan peranan yang aktif dan penting dalam kehidupan manusia. Oleh itu, adalah lebih baik untuk memaksimumkan fungsi kedua-dua otak secara sinergi daripada menilai kebolehan IQ seseorang berdasarkan dominan fungsi otak kiri dan kanan secara berasingan. Itu sahaja info berkenaan dengan fungsi otak bahagian kiri dan kanan. Sekian, terima kasih.